bagus. Okey, Assalamualaikum murid-murid. Hari ini saya, Cikgu Usnun, akan mengajar murid-murid tentang kemahiran pemulihan 1, iaitu huruf kecil. Hi, I'm Ruby. Sini kita akan belajarlah bentuk huruf, cara kita nak menulis huruf tu iaitu daripada atas ke bawah. Okey, kita mulalah dengan huruf kecil kita hari ni menggunakan aplikasi ABC Kids. Ni memang bagus aplikasi ni. Memang korang kena download lah. Okey, huruf kecil Select letter. Okey, kita bermulalah daripada A. Okey. A. Tengok kita buat yang lengkung dia dulu. Baru kita turun. Good job. Amazing. Senang tak? Okey. Okey. Wih. B. B. Daripada atas. Ba. Turun. Well done. Amazing. Okey tak? B. Ingat tu bentuk dia. B. B. Okey. Ni huruf apa murid-murid? Ini C. Ingat, tulis daripada atas ke bawah. Ingat bentuk C. Macam ni. Okey. Pick a sticker. Kita dapat stiker ni. Okey. Betul tadi yang kita dapat stiker. A, B, C, D. D. D macam ni. Okey. Da. Good job. Amazing. Dari atas ke bawah. Buat lengkung dia dulu, baru buat batang dia. Okey, lidah. Kita buat E Ini adalah E kecil Okey. Buat batang dia dulu. Baru kita pusing. Amazing. Ini huruf apa ni? Ini adalah huruf F. Murid boleh buat tangan dekat udara. Macam ni. Good job. Great. Good job. Okey. F. Nampak dia? Ni huruf apa murid-murid? G. G. Okey. G kita tulis, lukis dekat awangan dulu. Tangan ni okey. Sini. Macam ni dulu. Ni G. Ga. Well done. Okey tak? Great. G. G kecil. Okey.
Ini H. H. Betul. Huruf H. H kecil. Okey. Daripada atas. Lepas tu kita buat lengkung. Dari atas ke bawah. Cara menulis yang betul Good job. Great. Ini huruf I. I senang je. Kena hafal. Dia ada titik. I kecil. I kecil ada titik. Amazing. Okey. I kecil. Buat dia awang-awang ni. Tit. Pick a sticker. Kita dapat stiker ni. Nak stiker apa? Okey, kita ambil lollipop. Ada 3 stiker. Dia ada titik ni. J. J. Dia macam mata kail melengkung. Tit. Tit. Great. Woohoo. K. K. Huruf K murid-murid K kecil Well done. Perfect. Itu anak panah dia tu kalau menulis. Tahniah. Huruf K. Huruf apa pula ni? L. L kecil. Good job. Jalan lagi. Dapat hadiah. Wah. Apa ni? Ni alat muzik. Apa nama ni? Cikgu pun tak ingat. M. Ini huruf apa ni murid-murid? Okey. Ini huruf M. Okey. Well done. Fantastic. Amazing. M ya? Ingat M sini. Okey. N. N. Good job. Amazing. Ini N. Bolehlah kita ingat sini N bentuk N. Amazing. Huruf ni senang. O. O. Macam bentuk telur. Daripada atas, turun bawah ni. Okey. Dapat stiker lagi. Cikgu Pick pilih a sticker. buku. Okay, kita sambung belajar lagi. Kalau penat berehat sekejap. P. P. Ini adalah huruf P. Senang je. Turun bawah, lengkung. Turun bawah, lengkung. Well done. Amazing. Okay, tahniah orang murid. Hafal, jangan lupa. P kecil. Ini huruf apa? Huruf apa? Q. Ini adalah Q kecil. Good job. Q kecil. Great. Ingat ya. Yeay. Apa pula ni? Macam ni.
Okey, turun. Ini adalah R kecil. Well done. Tahniah. Dapat dia. Wah, kita dapat 8. Tahniah. Huruf apa ni? S. S kecil Okey. Dah panah tu kalau latihan menulis. Okey. T. Ini adalah huruf T kecil. Good T job. kecil. Amazing. Tapi kebiasaannya kita tak ada ekor lah. Kita macam ini saja, T kecil. Okey. U. U kecil. Okey, datang. Amazing. Yuhu. U kecil. Dapat stiker lagi. Kali ni kita Pick a pilih. sticker. Kali ni kita pilih. Aiskrim. Yeay. Okey, ini adalah huruf V. V macam ini, bentuk tangan kita macam ni. V kecil. Turun. Well done. Great. Tahniah. Yeay. V dah. W. Turun bawah. Naik. Good job. Perfect. Fantastic. W. Macam ni W hafal tau. X. X senang je nak hafal macam bentuk simbol darab. Turun bawah. X kecil. Well done. Amazing. Tahniah. Amazing. Sikit lagi. Dapat hadiah lagi. Wow. Helikopter. Yeay. Tengok kita ada apa tu? Y. Good Y job. kecil. Huruf Z. Well done. Perfect. Great. Tahniah. Yeay. Okey lah. Select letter. Okey, sebelum habis kita nyanyi dulu sama-sama A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okey murid-murid, jangan lupa buat latihan yang cikgu bagi. Assalamualaikum. Bye.